istana lama tahun 1880 lebih. Ni warisan negeri Kedah. Okey. Istana ni kepunyaan Yayasan Tunku Kasim. Nampak cantik. Binaan dia cantik. Okey, ni dia punya sejarah. Sejarah dia. Okey, isteri kepada almarhum Sultan Abdul Hamid, Che Sepachendera, isteri pertama dia. Okey, ni sejarah dia. So, kawasan istana ni lah ni ditadbir oleh Yayasan Tunku Kasim. Ini tapak warisan lah, warisan negeri Kedah. Cantik. Dia nak masuk tak berani, takut ada binatang berbisa. Binaan dia pun kita tak tahu macam mana dalam tu. Lagi kita cuba fly drone tengok masuk dalam. Okey, nampak berdiri megah. Okey, nampak bata merah. Ada tu apa saranai ke dekat tiang. Ni cantik lah dulu mesti lagi cantik ni. Ni kawasan sekitar dia. Oh, ada baby. Terkejut. Ada baby. Lari. Kacau, tak perasan. Tu dia baby. Baby. Lagi mak dia main jenuh aku. Biar aku mengundurkan diri dulu sikit. Tu dia mak dia main lah. Lari. Mak dia main lah. Kita main kot ni pula. Aduh, potong. Jom kita pergi sekali lagi. Pergi ikut belah lain. Ada penghuni. Satu family. Tu dah ada bunyi dah. Okey, tak kacau. Tengok istana saja. Panggil anak-anak balik. Kan. Jangan main jauh-jauh. Istana Sepachendera. Cantik batu. Binaan batu, atas tu ada kayu sikit. Lama dah ni. Masih berdiri utuh. Sini tengok keliling. Ni bahagian tepi Istana Sepachendera. Bahagian tepi.
Okay, dah dulu ada elektrik tu. Nampak? Ada wire-wire. Dalam tu ada ruang kosong. Aku seorang tak berani lah masuk. Ada teman kira kok jadi apa. Tangga nak naik. Ni dia masuk. Tu tengok lantai dah cantik. Marmar ke simen? Istana 2 tingkat, 2,5 tingkat. Pusing ikut lak lah. Anjing menyalak. Kita jaga kawasan ni. Ni kawasan sekitar. Dulu sekolah insan apa tah? Sekolah Smart School, sekolah insan Bistari. Dah lama dah tinggal. Insaniah pun pernah sewa kat sini dulu. Okay, tu belakang menara Alostar. Cantik kawasan ni. Tu dia, dia jaga anak dia.